Okay. Alright. Okay. Bahaya orang kerja tu masa habis tinggal 3 minit atau 2 minit kita kena datang sini balik. Alright. Lepas tu tu gerak ni dah nak panas kat sini. Reverse dia pergi belakang. Stop dia tak bergerak. Nombor 1 dengan nombor 2 dia pergi depan. Nombor 1 slow, nombor 2 laju. Okey. Lepas tu control steering tu direction kiri kanan. Alright. Nombor 1 tak boleh berdiri, nombor 2 jaga barang-barang. Barang apa yang tenggelam masuk dalam air kami tak boleh cari. Nombor 3 Sandi nak balik bagi sebelah sini pergi sana. Nombor 4 Sandi boleh bawa tak boleh pergi tepi sangat takut dia sangkut sebelah ceting. Okey. Itu saja sekarang pusing reverse. Ya. Dah lah, semua tenaga untuk sekali tu. Dia pun tak mana tu. Dah ready dah belum? Encik baru. Ini kurus dah pakai komputer baru. Cuba ini naik ya. Bawa aku jangan jatuh. Oh, pandai kan tadi? Pandai. Pandai isi. Siapa ajar dia? Pandai isi. Macam dapat ke itu? Ada. Dahsyat. Pandai Isin. Dahsyat. Ini dia. Baik. Baik tak? Baik. Maju, Pin. Kalau nak gambar apa semua jalan? Tutup lagu apa? Mau tak jadi apa? Boleh. Kawan. Beritahu lagu. Boleh. Copyright ni. Setengah jam. Tapi no, actually setengah jam. Dia punya meter ni dia turun sampai tinggal 3 minit kita kena rapat sana lah. Dah lagi 26. Berapa dia tak? 35. Boleh satu goreng. Boleh? Boleh lah, tak melampau lah. Lagipun tak payah kayu. Tak ada penat lah. Dah maju. Tapi kan tegak mak saya tu. Laki saya busy. Lagi lagi ya. Lagi lagi.
time lah tu. Berapa orang lah? Of course lah, berapa kita berapa orang. Kayu pun set dia buat tinggi-tinggi ni. Dia penat lah. Dulu main sambil jauh isi ni kayu apa yang pernah main kan. Sebelum kahwin lah main. Lepas tu kami abang Ifak dia lah pernah ni. Kami dalam kayu perempuan dekat mana. Duk dekat dengan kau tu. Boleh tak bagi tak? Lepas. Tapi cantik lah pokok ni dengan Dia ada dia nak mandi. Manis ni. Dia boleh mandi lah sini. Ada fish, ada fish. Macam-macam ada. Jom. Tu.
Yellow tak? Yellow tak? Yellow tak? Sekejap, sekejap. Pek, pek. Pek, pek. Pek, pek. Ya. Auto. Sama. Oh, kesian. Bawa ada bagi ni. Macam ni. Bagi ni. Dia bagi ni. Apa nama dia? Tak puas hati kalau tak tahu kena buka. Sampai lagu sekarang. Dia nak apa dia